Rafizi Ramli yang sebelum ini dikatakan mahu berundur dari Kabinet dan jawatan timbalan Presiden Parti Keadilan Rakyat kini membuat pusingan U. Bukan sahaja kekal dalam Kabinet, malah akan bertanding semula mempertahankan jawatannya dalam pemilihan akan datang. Dan lebih menarik, Rafizi mengalu-alukan saingan dan saingan itu bukan calang-calang. Dua nama besar disebut-sebut Saifuddin Nasution Ismail, pemimpin veteran yang setia kepada Anwar dan Nurul Izzah Anwar, puteri reformasi yang sudah lama menjadi wajah harapan perubahan parti itu. Jadi apa sebenarnya yang sedang berlaku dalam PKR? Adakah ini isyarat parti bahawa sudah tiba masanya untuk kepimpinan lebih segar? Atau ini sebenarnya drama politik kawan makan kawan pertembungan pengaruh dan strategi antara tokoh-tokoh besar PKR. Untuk menjawab persoalan ini, kami bawakan pandangan beberapa penganalisis politik tanah air. Teruskan menonton analisis kini. Saudara Anwar Pujuk, kalau ada kesempatan di Putrajaya, boleh ketidak tolong pertimbang untuk mendapat tempat. Saya tak bagi kata ya ataupun tidak, kalau Datuk seringan sebab saya memang tidak berminat. Betul ada juga. Saya bawa saksi nak. Kan, ha. Pada 7 Mei 2025, Rafizi yang juga menteri ekonomi dalam satu kenyataan media mendedahkan bahawa dalam pertemuannya dengan Presiden PKR Anwar Ibrahim dan Setiausaha Agung Safuddin Nasution Ismail, kedua-duanya sepakat mahu beliau mempertahankan jawatan timbalan Presiden dan kekal dalam Kabinet. Ini susulan tindakan Rafizi mengambil cuti selama empat hari selepas kemuliaan pemilihan parti di peringkat cabang, langkah yang mencetuskan kontroversi dan spekulasi. Tetapi persoalannya jika presiden dan kepimpinan parti sendiri mahu dia kekal, apa sebenarnya yang mendorong Rafizi untuk berundur pada mulanya? Ya, barangkali ada kesan juga setelah Datuk Sri Anwar menjadi perdana menteri dua tahun lebih, uh, perdana menteri uh, menunjukkan prestasi yang begitu baik sebagai uh, ketua kerajaan yang mengetuai. Kabinet uh, untuk membawa uh, perubahan kepada negara kita, memperbaiki ekonomi, menyusun semula dan uh, uh, barangkali uh, kerana performa yang begitu baik itu uh, mungkin akar umbi uh, melihat bahawa uh, ada jurang di dalam PKR. Tidnya uh, tidak semestinya timbalan uh, presiden yang sekarang ini boleh menggantikan perdana menteri. Uh, mungkin ada pilihan uh, pemimpin-pemimpin lain. Itu persepsi yang wujud di dalam akar umbi PKR. Uh, namun uh, uh, penjelasan daripada kenyataan Rafizi yang terbaru ini uh, bahawa pucuk pimpinan termasuklah uh, Datuk Sri Syafuddin menyatakan uh, mereka memerlukan Rafizi kekal di dalam kabinet dan juga uh, akan uh, kekal sebagai timbalan presiden PKR. Segalanya terpulang kepada uh, Datuk Sri Rafizi kerana beliau seorang ahli politik yang kita tahu peranannya begitu besar. Uh, di dalam uh, PKR khususnya PH uh, terutama sewaktu uh, mengetuai jentera kempen yang kita lihat uh, memang sangat berkesan sehingga membuahkan hasil yang baik kepada Pakatan Harapan. Dalam pemilihan cabang PKR yang lalu, beberapa pemimpin yang dikenali sebagai sekutu Rafizi mengalami kekalahan termasuk Nik Nazmi Nik Ahmad, Akmal Nasrullah Nasir dan Roziah Ismail. Lebih memburukkan keadaan, pemilihan itu turut dibayangi kontroversi dengan 190 bantahan dikemukakan di seluruh negara. Hasil semakan teknikal bebas mendapati ada dakwaan kelemahan dalam sistem e-undi parti mencetuskan persoalan tentang ketelusan proses dan integriti keputusan. Jadi adakah kekalahan sekutunya dan kontroversi e-undi ini yang mendorong Rafizi mempertimbangkan untuk berundur? Uh, ada beberapa cabang diadakan pemilihan semula. Dan uh, daripada kenyataan Rafizi sendiri yang menyatakan kemungkinan beliau akan mengundurkan diri uh, Ada kaitan dengan uh, keputusan dalam pemilihan di peringkat cabang ini uh, Mungkin uh, satu perkara yang menyebabkan Datuk Sri Rafizi merasakan uh, bahawa sesuatu yang tidak lancar berlaku Uh, dan mungkin beliau uh, kecewa uh, beberapa laporan dibuat dan jatuh kuasa pemilihan nampaknya menerima dan ada asas. Uh, walaupun sistem uh, KYC eKYC yang digunakan itu satu sistem yang cukup canggih sebenarnya. Dalam pada itu Rafizi turut meluahkan keterbatasan kebebasan bersuara dirinya sebagai ahli politik sejak berada dalam kabinet Sebagai Menteri Ekonomi, Rafizi kini terikat dengan disiplin kolektif kerajaan perpaduan. Satu realiti yang sangat berbeza daripada peranannya sebelum ini sebagai General Perang Pilihan Raya Pakatan Harapan. Rafizi dikenali sebagai pemimpin lantang yang tidak gentar mendedahkan isu-isu besar seperti skandal 1MDB, penyelewengan dana awam dan salah guna kuasa. Suaranya sering menjadi simbol keberanian dalam politik. Tetapi kini adakah keberadaannya dalam Kabinet telah mengubah peranan itu? beliau seorang pejuang dan uh, tidak berada dalam kerajaan sebaliknya fokus membantu parti untuk uh, kempen pilihan raya ke-16 akan datang itu tidak menjadi satu perkara uh, yang serius bagi Rafizi. Uh, beliau boleh saja sebagai pemimpin di uh, memfokus di peringkat akar umbi untuk membantu parti. Uh, saya menganggap kenyataan Rafizi itu ikhlas. Dan bukanlah satu uh, kenyataan yang bersifat hipokrit ataupun satu bentuk uh, uh, politik yang uh, hanya mementingkan uh, situasi uh, di sebelah pihak beliau sahaja. Uh, saya fikir uh, beliau uh, dalam menjalankan uh, kempen untuk uh, pilihan raya ke-16 akan datang yang lebih mencabar ini mungkin beliau selesa tidak terikat dengan uh, jawatan dalam kabinet. Saya fikir benar uh, jika seseorang itu berada dalam uh, kabinet uh, ataupun memegang jawatan, -jawatan rasmi ini mungkin suka baginya untuk bergerak bebas sebagai seorang uh, pemimpin uh, barisan hadapan dalam menghadapi kempen uh, yang uh, pilihan raya. All I ask that we work together, we work hard and regain victory in the next elections. Boleh atau tidak? Boleh atau tidak? Boleh atau tidak? Boleh. Tetapi Rafizi tidak akan bertanding tanpa cabaran. Setakat 7 Mei, Nurul Izzah yang juga naik Presiden PKR menerima sokongan besar daripada pemimpin peringkat negeri, ketua-ketua cabang, Angkatan Muda Keadilan dan Wanita PKR. Namun Nurul Izzah bukanlah asing dalam politik Malaysia. Puteri Reformasi ini sudah berada di pentas politik sejak remaja, menjadi simbol keberanian generasi muda ketika era reformasi 1998. Sebagai anak sulung kepada Anwar Ibrahim dan Dr. Wan Azizah Wan Ismail, dia bukan sahaja mewarisi legasi politik keluarganya tetapi turut mencipta namanya sendiri sebagai ahli parlimen dan pejuang hak asasi. Dan kini Nurul Izzah kembali menjadi perhatian. Adakah ini peluang untuk membawa pembaruan dalam parti atau bayangan politik dinasti yang sukar dikikis? Kalaulah tak kira siapa yang meniru Nurul Izzah bertanding, ha? uh, kalau dia bertanding. Uh, itu satu seruan yang silap lah. Ya, uh, uh, satu usaha menjadikan PKL itu tadi parti keluarga. Jadi uh, saya rasa kalau kalau itu berlaku uh, ramai akan meninggalkan PKL dan bukan ahli keluarga, tapi kalau dah ahli keluarga dia lebih daripada kronisme itu tadi so jadi itu suatu yang mau disangkal oleh Anwar dan -kut, kunci-kunci dalam PKL sebelum mereka menjadi kerajaan so jadi uh, dia macam Meludah kerajaan dia kena, kena sendiri tetapi kalau kita lihat dalam parti DAP sendiri bapa menjadi pengerusi hmm. anak menjadi apa anak menjadi uh, stereosarung uh, adik-beradik berada adik-adik Lim Lim uh, Guan Eng sendiri juga berada di dalam uh, memegang jawatan di dalam parti jadi saya rasa ini uh, sebenarnya kalau daripada segi normatifnya. nah uh, mungkin sesuatu yang perlu dielakkan tetapi bergantunglah kepada Ahli-ahli uh, parti untuk menentukan sama ada mereka menerima ataupun tidak. Bagaimanapun beberapa penganalisis politik mempunyai pandangan yang berbeza. Dan uh, sosok yang bernama Nurul Izzah ini uh, naik, meningkat naik dalam politik bukan uh, faktor kronisme, Faktor diberi uh, peluang oleh uh, uh, ayahnya tetapi dia naik dengan merit. Malah uh, Nurul Izzah pernah mengalahkan dua menteri UMNO yang sangat, yang sangat berkuasa itu Syahrizad dan juga uh, Raja Noncik di Parlimen Lembah Pantai uh, dan uh, uh, beliau bukan hanya di peringkat Nasional, hari ini di peringkat Antarabangsa, Nurul Izzah uh, diterima uh, di uh, Komuniti Antarabangsa hujah-hujahnya, pandangannya diterima dan uh, mungkin orang akan mengatakan uh, ini adalah uh, bentuk kronizm, saya tidak nampak satu bentuk kronizm kerana Uh, dalam istilah sains politik ini uh, kekerabatan politik itu wujud di mana-mana lihatlah di Filipina ada keluarga Aquino ada keluarga Marcos di Thailand ada keluarga Taksing. di Amerika ada keluarga Kennedy uh, ini adalah keluarga yang mewarisi bakat kepimpinan dan itu tidak boleh di dielakkan orang akan mainkan sentimen tersebut uh, tetapi bila ala macam sebelum ni apa tu Uh, KJ dengan uh, Arwah orang no, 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 no. cakap juga tapi I think KJ assert himself sebagai seorang ahli politik PKR is already much enough whether they want Riza atau tidak tetapi she herself kalau jika dia bertanding Pada saya dia dia mempunyai status sendiri sebagai seorang politician So tidak perlu nak mengaitkan dia dengan dengan Anwar Ibrahim atau sebagainya lah. tak, tak fair untuk dia Namun persoalannya adakah Nurul Iza memiliki kepimpinan Dan ketahanan politik untuk mengemudi PKR Berbanding Rafizi yang lebih konsisten dalam kepimpinan parti Lebih membimbangkan dalam PRU ke-15 yang lalu Nurul Iza tewas di kerusi tradisi keluarganya Permatang Pauh satu kekalahan simbolik yang mencetuskan persoalan tentang pengaruhnya di akar umbi. Menuju PRU ke-16, mampukah beliau menyatukan dan memperkukuhkan parti atau adakah cabaran ini akan mendedahkan kelemahan? Rasanya kalau dia menerima untuk bertanding, saya rasa tidak ada masalah dia menang uh, di malam presiden tapi ini satu sifat pemimpin-pemimpin Malaysia. Dia, dia bukan soal PKR dalam amno, ke dalam bersatu pas, kada dan lain-lain parti tu tadi dia apa nama dia pemimpin tu tadi dia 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 uh, dia cuba mencari orang yang uh, sehaluan dengan dia. Jadi apa lagi ahli keluarga memang <laughs> anak kita sendiri memang sehaluan, <tuh> tapi uh, itu masalah utama. Nah, jadi kita tidak ada dai uh, uh, hmm. Perbagai pandangan memberi input kepada sebuah parti jadi <laughs> uh, uh, tak baiklah uh, pada pandangan saya lah uh, tak, tak apa tak baik kalau kita untuk orang lain kita kritik orang lain kronisme jadi ini berlaku uh, dalam uh, dalam dalam parti kita sendiri yang kita ketuai uh, ini juga menggambarkan situasi bahawa kehendak akombi sekarang ini adalah pilihan dalam menentukan siapakah yang akan menggantikan Datuk si Anwar pada masa hadapan dia tidak uh, hanya terfokus kepada uh, satu individu sahaja ini menunjukkan bahawa uh, kematangan demokrasi yang wujud dalam PKR kerana setiap ahli PKR uh, mereka mempunyai peranan dan boleh memilih pemimpin yang pada mereka pada hemat mereka boleh menyumbang ke sesuatu yang lebih baik kepada parti dan kerajaan pada masa akan datang saya fikir apa yang berlaku di dalam uh, PKR sekarang ini adalah satu proses pematangan demokrasi dan uh, saya pada saya, ahli-ahli uh, dan penyokong PKR harus menerima perkara ini dengan positif dan tidak melihatnya sebagai satu bentuk yang boleh menggugat uh, kedudukan PKR dalam politik Malaysia. Jadi siapa yang paling layak mendampingi Anwar Ibrahim dalam mengemudi parti? Rafizi, Saifuddin atau Nurul Iza? Apa pun keputusan pemilihan parti kelak, ini bukan sekadar soal persaingan antara tokoh, tetapi petunjuk penting tentang masa depan PKR dan juga negara. Adakah parti ini mampu terus relevan dengan semangat reformasi atau akan terperangkap dalam pencaturan kuasa dan pengaruh keluarga? Teruskan bersama analisis kini di Kini TV untuk perkembangan terkini politik tanah air.